Tetamu-tetamu yang awal. Yang excited. Hai Ibu. Nova, gulai daging, roti jala. Selamat Hari Raya guys. Selamat Hari Raya.
dekat rumah. Sama. Makanan kita minat sedap. Selamat Hari Raya. Hari Raya. Hari ni tak makan ke? Yang orang tengah ambil makanan. Masuk-masuk Intan. Cemeh lah. Makanan. Ini dari sana. Masih Arab. Dan seterusnya. Makan jangan buat-buat. Makan betul-betul. Jangan buat-buat. Makan betul-betul. Video lah. Okay. Video. Happy birthday to you. Happy birthday to Tilia. Happy birthday to you. Bagi-bagi dik. Nah. Okay, Tio. Setinggi. Geras. Okay je. Berapa layer ni? Thank you. Sumpah berapa layer ni tu? Empat. Lagi. Okay. Apa? Dua. Yang ni si kena resipi boleh tutup kedai. Indah je, indah je. Chef saya. Dari pukul 3 petang sampai 10 malam. Tak apa ni. Korang ni. Kau dah. Saya pun pasal. Yeay. Tak tahu apa dia. Beli. Besar di kota. Oh, dia dah terkeluar. Terima kasih tuan rumah masak sedap gila. Kalau korang nak order pavlov ke apa tadi, indah je sedap gila. Sikit resipi boleh tutup kan. Nampaklah sama ni kuasa. Oh, itu mendaki mengayam. Menu second day. Daging, kuah kacang, sup daging. Hari ni kita makan bihun sup utara. Orang belakang okey tak tu. Hari ni kita orang nak pergi ambil gambar batch. Lepas tu kita kena pakai mask sebab gathering, okey. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin.